Assalamualaikum. Alam. Siti Afiah tidur. Assalamualaikum. Ni Maruzi si datang. Bangun sayang. Kenapa tidur? Nak susu? Bangun sayang, nak susu? Bangun. Eh, Lena tidur. Belum susu ni dari lepas mandi tadi dah lambat sangat pun. Dah lambat sangat pun. Tak susu banget. Bangun sayang. Bangun lah. Bangun nak susu. Bangun. Bangun nak susu sayang. Lena ni ya? Lena sangat ni? Nak susu lah sayang. Bangun lah nak susu.